This video is brought to you by Anime Mania. Guys, kali ni Anime Mania mengeluarkan baju trending versi One Piece. So aku yakin nakama-nakama semua akan terpegun dengan ketiga-tiga design yang Anime Mania keluarkan. Design yang eksklusif NFL Edition, guys. Jersey ini adalah pre-order. So join order segera. Korang boleh usah-usah juga FB page Anime Mania yang aku letak link di ruangan description untuk tengok lebih banyak lagi design-design jersey Anime Mania ni. Jangan risau, semua harga mampu milik dan paling penting cantik, guys. Kalau korang nak dapatkan postage percuma, korang sebut je nama aku, insya-Allah. Grab yours now. Dalam One Piece chapter 1112 yang lepas, kita telah melihat pada awalnya Saint Marcus Mars dan York yang masih mencari di manakah Den Mushi yang menyiarkan broadcast Vegapunk ini. Sehinggalah suatu ketika Marcus Mars telah perasan ada suatu bunyi di Punk Records. Lalu di bahagian yang lain, kita telah melihat Luffy yang telah kehabisan tenaga. Namun nasiblah, dia dibantu oleh Dory dan Brogy yang memberi makanan purba mereka untuk mengembalikan tenaga Luffy. Kerana itu, Luffy kembali bertenaga dan setelah itu, dia menyerang Saint Topman War Curie the Hockey. Tapi ternyata, serangan itu tidak berkesan. Malah Luffy sendiri yang terlihat kesakitan. Dan di bahagian yang lain, ternyata setelah Saint V Nasujuro mampu hentikan setiap pasifista, dia telah muncul di tempat Bonnie berada untuk membunuhnya. Dan di akhir chapter, Marcus Mars akhirnya menjumpai Den Mushi yang menyiarkan broadcast ini. Dan nampaknya misi Gorosei hampir berjaya. Namun ternyata di chapter kali ini ada satu keadaan yang cukup luar biasa telah didedahkan, dan itu telah menggagalkan tujuan Gorosei ini. Dan tidak hanya itu, bahkan penggemar Sanji juga pastinya akan sangat gembira setelah chapter ini, kerana apa yang ditunjukkan oleh Sanji dalam chapter ini sangat cukup epic. Jadi inilah dia review One Piece chapter 1113. Ikutu Yarodomo. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan Saint Marcus Mars yang berada di Punk Records dan berkata, ini dia otak yang terbesar di dunia, Punk Records. Dan ternyata pada ketika broadcast Vegapunk ini hanya tinggal lagi 30 saat yang berbaki, terlihat Saint Marcus Mars telah melihat ke sesuatu dan dia berkata lagi, nampaknya ia tetap akan bersiaran langsung walaupun setelah kematian kau, Vegapunk. Adakah ini adalah diri kau yang sebenar? Dan di panel seterusnya, kita ditampilkan dengan sesuatu yang tidak pernah kita lihat dan jangkakan, di mana ternyata kepala besar atau otak Vegapunk selama ini telah disembunyikan dan diletakkan dalam sebuah tangki. Dan kerana inilah ia dinamakan Punk Records, disebabkan segala maklumat yang ada pada Vegapunk bukan disimpan dalam sebuah chip, tapi ianya datang dari otak Vegapunk sendiri. Lalu Marcus Mars berkata lagi, jika dibandingkan dengan apa yang aku lihat sekarang, nampaknya kematian kau masih belum memuaskan hati kami. Bahkan adakah kesedaran kau juga bersarang di sini? Dan tidak lama setelah itu, Marcus Mars terlihat mahu memijak Den Mushi tersebut untuk hentikan broadcast Vegapunk ini. Namun sebelum itu, ternyata kita ditunjukkan terlebih dahulu dengan beberapa lagi tempat yang menunggu broadcast ini untuk didengarkan. Di mana yang pertama kita diperlihatkan dengan keadaan di Syrup Village, di mana Kaya dan yang lain-lainnya terlihat sedang menanti-nantikan, sambil Kaya juga memuji nama Vegapunk dan mengatakan kepada rakan-rakan kecil Usopp bahawa Vegapunk adalah seorang legenda dalam ilmuwan medikalnya. Setelah itu, kita juga ditampilkan dengan beberapa Marine yang bersedia untuk mengambil keterangan yang akan disampaikan oleh Vegapunk. Lalu tidak hanya itu, ternyata di Twin Cave juga terlihat Crocus dan Labun juga menantikan message Vegapunk tersebut. Dan panel juga menunjukkan keadaan di futuristic island of Baltimore, di mana itu adalah tempat kelahiran Vegapunk. Dan di sana, seseorang telah mengatakan yang Vegapunk adalah datang dari tempat ini dan Vegapunk adalah kebanggaan buat Baltimore. Namun ada orang lain di situ yang menafikan perkara itu dan menyatakan, bukankah Vegapunk lah yang bertanggungjawab berkenaan mimpi buruk Baltimore? Tetapi seseorang itu membalas yang ia bukan kerana Vegapunk, dan mereka juga mendapat kabar berita bahawa Franky telah menukarkan dirinya menjadi kapal sekarang. Tapi sebenarnya itu salah, kerana itu hanyalah kesalahan yang berlaku pada gambar poster bounty Franky. Lalu panel menunjukkan keadaan di Birdie Kingdom di South Blue, di mana tempat ini adalah tempat Chopper belajar dahulu. Di sana terlihat penduduk di sana juga bersedia dengan mesej yang akan disampaikan dari Vegapunk.
Kemudian panel beralih ke Hachinosu Island di New World, di mana walaupun kru bawahan Blackbeard Pirate terlihat sedang berpesta di sana, tapi tetap mereka mahu berikan tumpuan kepada broadcast Vegapunk ini. Dan akhirnya panel kembali menunjukkan keadaan di Egghead Island, New World, di mana broadcast telah bermula dan Vegapunk berkata, "Ini adalah aku, Vegapunk." Namun sebelum itu terjadi, ternyata Marcus Mars terlebih dahulu telah memejak Denden Mushi itu, sehingga kan Denden Mushi itu telah hancur. Tapi walaupun Denden Mushi itu telah hancur, tiba-tiba suara Vegapunk tetap didengari oleh Marcus Mars, di mana Vegapunk sambung lagi kata-katanya di broadcast itu. Beri perhatian semua, kerana itu terlihat riak wajah Marcus Mars terus berubah menjadi tidak menyenangkan. Dan Marcus Mars berkata, "Denden Mushi yang palsu, tak guna kau Vegapunk, berani kau permainkan aku." Dan setelah itu, kita ditampilkan dengan Saint Marcus Mars yang bertukar kembali ke form yokai-nya, dan terlihat dia sangat marah dengan keadaan yang telah berlaku kerana dia tidak menyangkakan keadaan ini bakal terjadi. Dan pada ketika itu, ternyata Edison dan Shaka telah melaporkan pada Vegapunk yang semuanya sudah bersedia. Kerana itu Vegapunk berkata, "Baiklah, tanpa melengahkan lagi, kita akan mulakannya sekarang." Kemudian panel menunjukkan kepada kita yang ternyata penduduk-penduduk di tempat yang lain terlihat excited dan menantikan mesej dari Vegapunk ini. Dan disebabkan keadaan ini, setiap Gorosei kembali bertelepati dan salah satu Gorosei yang lain berkata, "Siarannya masih belum berhenti. Mars, apa yang kau sedang lakukan?" Marcus Mars menjawab, "Maafkan aku, si tak guna Vegapunk itu. Dia lebih genius dan bersedia dari dugaan kita. Saat ini, kita tidak mampu hentikan siaran ini lagi. Ianya mustahil untuk kita tentukan berapa banyak yang dia tahu dan apa yang dia akan katakan sekarang. Tapi York beritahu yang dia ingin meneruskan perjuangan para cendekiawan Ohara. Ini akan terjadi pengulangan Clover, tapi dia berniat untuk menyelesaikan apa yang dimulakan oleh Ohara sebelum ini." Guys, sekarang Scoverto Hub ada keluarkan satu desain terbaru untuk One Piece Gear 5 Nika. Jadi bagi korang yang penggemar Luffy dan Gear 5, mesti dapatkan baju ni kerana ni limited edition. So ayo dapatkan segera selagi stok masih ada, kerana aku tak dapat beri jaminan kepada korang berapa lama stok baju ni akan bertahan. Jadi segera guys, dan hubungi nombor yang tertera di video ini, ataupun korang boleh je tekan link di pin komen yang akan aku pinkan di video ini. So jom support Kimi Scoverto dengan dapatkan baju Nika terbaru ini. Tu ya domo. Lalu babak telah berpindah ke Vinsmoke Sanji, di mana Sanji ada mendengarkan satu suara seorang perempuan menjerit, dan Sanji tahu ianya adalah dari Bonnie. Kerana itu, Sanji telah bergegas ke tempat tersebut sambil dia berkata, "Bonnie-chan memerlukan aku." Dan apabila Sanji telah mendekati tempat tersebut, Sanji perasan ada satu makhluk yang mengerikan cuba untuk membunuh Bonnie. Dan pada ketika itu, Saint Itan Baron V Nasujuro The Bakotsu berkata, "Jewelry Bonnie, kami tidak akan serahkan militer kami kepada kau." Lalu terlihat The Bakotsu ini telah mengangkat pedangnya untuk menyerang Bonnie. Dan pada saat itu juga Frankie telah muncul di hadapan V Nasujuro untuk menghalang keadaan tersebut. Namun tiba-tiba satu suara telah muncul di mana dia berkata, "Ke tepi, Frankie, jika ada seseorang perlu menyelamatkan Bonnie." Dan di panel seterusnya, satu suara yang cukup epic telah ditampilkan, di mana Vinsmoke Sanji yang berkata seperti itu, dan dia telah menendang pedang sekaligus kepala The Bakotsu ini, sehingga kan kita dapat melihat darah telah terpancut keluar dari mulut Saint V Nasujuro ini. Dan pada saat itu juga Sanji menyambung lagi kata-katanya, "Ia adalah aku." Dan panel ini cukup mengagumkan kerana siapa sangka orang yang terlebih dahulu akan menghadapi Gorosei yang satu ini adalah si petarung kaki Vinsmoke Sanji. Sanji berkata lagi, "Hanya kerana kau tua, kami tidak akan mengalah dan kami tidak akan berlembut. Ini adalah pertarungan pirate, orang tua." Dan ternyata ia tidak terhenti di situ, kerana setelah itu Saint V Nasujuro terus tukarkan kepalanya kembali ke form yokai, dan tanpa disedari Sanji, The Bakotsu ini mampu menggigit Sanji dengan sangat pantas. Lalu Bonnie juga telah menjerit memanggil nama Sanji kerana keadaan tersebut. Dan ternyata Kashi juga telah perasan akan hal tersebut dan kembali ke siaran Vegapunk, di mana Vegapunk berkata, "Aku mengakui yang aku sudah melakukan dua dosa besar." Lalu babak kembali ke adegan pertempuran di mana Oimo dan Kashi telah menyerang Saint V Nasujuro, sehingga kan V Nasujuro akhirnya telah melepaskan gigitannya terhadap Sanji. Kemudian di panel seterusnya kita dapat melihat Atlas yang lemah
telah membawa Vegapunk terbang dan berhubung dengan Edison. Lalu di panel seterusnya, kita ditampilkan dengan Bonnie yang kelihatan sangat marah akan Saint V Nasujuro. Kerana itu, Jewelry Bonnie terus menggunakan satu tekniknya yang digelar Distorted Future, dan ternyata keadaan itu juga dilihat oleh Marine yang masih ada di kapal mereka sambil mereka terkejut dengan situasi tersebut. Dan di panel seterusnya, kita dipertunjukkan dengan saiz Bonnie yang menjadi seperti giant, bahkan mungkin lebih besar dari itu, dan Bonnie terlihat cuba menghempap dirinya ke atas Saint V Nasujuro sambil dia berkata, "Give me a giant future." Lalu Kashi dan Oimo juga turut terkejut kerana tidak menjangkakan Bonnie mempunyai kemampuan seperti itu, dan disebabkan itu terlihat Saint V Nasujuro perasan akan keadaan itu sambil dia kelihatan sangat marah, dan siaran langsung Vegapunk kembali dipertunjukkan di mana Vegapunk berkata lagi, "Aku tahu tak lama lagi aku akan dieksekusi kerana membangkang. Jadi mesej ini akan diprogram untuk disiarankan tepat saat jantungku berhenti berdetak." Lalu panel menunjukkan keadaan di Sabaudi. Terlihat orang-orang di sana telah terkejut dan tidak menyangkakan yang Vegapunk telah pun mati, kerana baru sahaja pagi tadi mereka terdengar yang Vegapunk berada di bawah tebusan Mugiwara Pirate. Tidak hanya itu, Seiza juga tidak dapat menerima dengan hal tersebut kerana dia tidak mahu Vegapunk mati lagi, disebabkan dia masih ingin bersaing dengan Vegapunk. Lalu bahkan Morgan terkejut dengan kata-kata Vegapunk itu kerana Vegapunk terlebih dahulu menyampaikan semua ini lebih awal dari media cetakannya. Dan kembali semula ke siaran Vegapunk. Vegapunk berkata lagi, "Aku mahu memperjelaskan satu hal, dan aku berharap kalian semua akan memahami apa yang akan aku sampaikan ini. Tolong jangan menganggap pihak yang membunuhku itu jahat, walau siapapun mereka. Aku tidak berniat untuk membahas siapa yang salah atau siapa yang benar. Aku tidak layak untuk menilai hal semacam itu." Dan ternyata pada saat itu juga di bahagian Lebo Face, ternyata Saint Garcia Saturn telah tiba di sana dan berada di hadapan Usopp, Nami dan yang lain. Lalu Saint Saturn berkata, "Ke tepi, aku tidak punya masa untuk berurusan dengan kalian semua." Mendengarkan suara itu, Nico Robin perasan dan ingat yang suara itu pernah didengarkannya semasa di insiden Ohara dahulu. Dan kerana itu Saint Saturn berkata, "Oh, jadinya kau mesti Nico Robin, bukan? Perempuan yang dilepaskan oleh Akainu, dasar tak guna." Dan Nico Robin dengan riak wajah yang terkejut berkata, "Dia adalah salah seorang Gorosei." Kerana itu Nami menjawab, "Apa yang kau cakapkan ini, Robin?" Lalu dengan tiba-tiba Saint Saturn terlihat cuba menyerang Robin. Kerana itu Nami menjerit supaya semuanya melindungi Robin, dan Nami telah menggunakan Zeus-nya untuk menahan serangan dari Saint Saturn itu sambil dia berkata, "Kami tetap akan pastikan kau selamat, Robin, tak kiralah apa-apa pun." Tidak hanya Nami, terlihat Usopp dan Brook juga mula membalas serangan kepada Saturn, dan Chopper juga telah menukarkan dirinya menjadi besar untuk menahan serangan dari tusukan Saint Saturn ini. Lalu kembali ke siaran Vegapunk. Vegapunk berkata lagi, "Aku pasti apa yang akan aku katakan ini sukar untuk diterima, dan mesti akan ada yang menyangkakan yang aku adalah orang yang bodoh." Dan pada ketika itu, terlihat Marcus Mars telah bertemu kembali dengan York, dan terlihat York sangat tertekan dengan dirinya kerana masih tidak dapat membaca di mana Vegapunk menyembunyikan Denden Mushi yang menyiarkan siaran langsung ini. York juga mengatakan yang dia tidak akan biarkan ini kerana jika dia gagal, dia tidak akan dijadikan Celestial Dragon. Kembali ke siaran langsung ini di mana Vegapunk berkata lagi, "Walaupun begitu, ia adalah tetap tugas aku untuk sampaikan mesej ini." Kemudian Marcus Mars kembali bertelepati dengan Gorosei yang lain, di mana Marcus Mars berkata, "Sekarang, mau tidak mau, kita patut hancurkan power station ini." Saturn membalas, "Itu di luar perancangan. Kerana bukan setakat marine dan kapal, bahkan banyak lagi alat-alat kita yang kita akan hilang apabila kita lakukannya." Topman War Curie juga berkata, "Kita juga akan korbankan satu-satunya cara kita untuk meniru kejayaan dengan The Mother Flame." Dan kembali ke siaran langsung Vegapunk di mana sambil panel menunjukkan zoom out dari Egghead Island, Vegapunk berkata lagi, "Our world is going to sink into the ocean," yang bermaksud dunia kita akan tenggelam ke dasar laut, dan terlihat setiap marine terkejut mendengarkan keadaan tersebut. Dan tamat alur cerita One Piece chapter 1113. Gila geng, pendedahan yang diberikan oleh Oda pada kita di chapter ini. Jadi nantikan pembahasan aku di video seterusnya berkenaan tentang keadaan ini, kerana ada banyak perkara yang mahu aku jelaskan dari pendedahan ini. Dan jangan lupa, bagi yang nak layan aku review chapter Boruto maupun anime-anime yang lain nanti, korang bolehlah pergi ke channel Mampan
Tonkan Studio, kerana di sana aku akan bahaskan berkenaan Boruto, Naruto dan yang lain. Jadi sekarang aku akan tunjukkan sedikit klip pembahasan aku di channel ini. Namun sebelum sempat Himawari menghabiskan kata-katanya, tiba-tiba dia berada di satu alam yang lain. Jadi Shikare terus merasa hairan dengan Himawari apa yang sedang berlaku. Lalu Himawari sepenuhnya telah berada di alam tersebut. Himawari berkata, "Aku di mana?" Namun tiba-tiba ada satu suara telah berkata, Wah, aku tidak menyangka yang Shinju itu dapat mengesan aku." Jadi mendengar suara itu, Himawari telah perasan ada seekor biju berekor 9 telah berada di belakangnya. Dan ia adalah Kyuubi, atau kita kenalinya dengan Kurama. So guys, setakat itu saja perkongsian aku di video kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Dalam hidup ini, kesusahan, kesukaran dan juga kesakitan adalah perkara yang pastinya akan dialami oleh sesiapa pun. Tidak kira kita adalah seorang yang kaya, seorang yang miskin, seorang yang berpangkat tinggi maupun berpangkat rendah. Perkara ini tentunya akan dirasai. Mengapa ini terjadi? Ini adalah kerana ujian untuk kita, di mana Allah ingin melihat adakah kita menempuhinya dengan cara yang kotor atau kita menempuhi dengan jalan yang betul. Dan ini juga menjadi satu kunci untuk kita tingkatkan lagi keimanan. Ingat Allah sentiasa ada. Di dunia ini tidak yang sempurna melainkan Allah. Jadi berpegang teguhlah dan berharaplah kepada Allah. Hanya Allah, semata-mata Allah, kerana Allah, agar kita menemui ketenangan dalam hidup. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi